Ya, kita sekarang. Ya, kita sekarang. Sekarang dah berada di airport. Diorang yang family in-law dah sampai. Dia dah sampai dah ambil diorang. Kita aduh. Kita dah hantar diorang pergi. Kita orang dah hantar dia pergi ni tadi. Diorang tengah, mungkin diorang tengah check-in. So ada order luggage tadi kawasan pelepasan. Kita mencari di manakah mereka, di manakah Joe Jumbo. Dah check in. Tak nampak pun dia orang. Oh, ada dalam tu. So apa ni? Kita jumpa seorang. Ni penumpang, ni penumpang yang akan pergi untuk pergi mengaji. Diorang jangan check in. Sila semua dah sama ke dalam kah? Tidak deh. Sila ya check in lagi sekarang. Check in lagi saja, tapi dah check innya berdau berdau kan? Tak mak deh. Oh mak dah ganti. Dah check in mak. Kami dah check in. Kita dah check in. Diorang dah check in lagi. Nun di sini nun. Bisik kepada mama ayah tadi. Nau nak dia. Baru check in dia. Tapi kan kita check in di tok dulu kan? Sudah, sudah check in di tok. Tapi bukannya aku pun dah lah check in. Itu dua orang guys. Ini Lina. Dua orang tengah check in lah guys. So kita tunggu di luar. Tadi aku dah pergi parking kereta. Pergi jamban kejap, pergi bank. Hi guys. Kita sekarang berada di sini. Dah belakang ada orang. Sekarang dekat belakang ni ada orang. Okay. Jangan tanya budak tu. Okay. Tu mama. Tu anak yang kepenatan. Kepenatan. Lama nak tunggu. Tu tunggu nanti aku lagi satu tu. Menyebok dah pula. Okey. Okey. Lepas tu situ. Ada pramugari situ. Okey. Dan inilah bapak saya. Didi. Oh Didi. Okey. Tu nak menyebok. Nak macam ni. Tak boleh metuk. Tak tahu lah. Macam mana nak sebut bahasa Sabah. Tak boleh metuk. Begitu. Alah, tak terlalu pandai sangat. Tapi bahasa Inan lebih kurang ditebik je. Okey, dan ini bapak saya setelah menjalankan posisi. Tadaaang! Didi sudah kepenatan. Kepenatan. Cuba kau dia. Dah lah rampas mesti orang. Gagak. Ni muka yang si comel. Alalah, merajuk. Okay, sini ada pramugari. Okay. Tu macam hidup budak. Lepas tu kita tengok budak yang tu.
Okay, kita lepas tu memanglah. Okay. Apa nak tengok saya kat kamera? Hai. Itu saya. Janganlah kata pula aku yang dia terlalu tinggi. Tapi memang saya tinggi. Saya anak yang paling tertinggi. Haram. Mungkin akan mencapai bila yang tertulis untukku adalah terbaik. Sekarang kita tengah check in. Kita berada di B, D ke B, D6. Let's in the channel. Start to go to Kuching to KK. KK tahu tak korang? KK tu masuk Kota Kinabalu. Tada! Dah. Bag berponi. Ya. Boleh ke logik Daddy tolak Nina? Tak boleh. Tak boleh. Nina berak. Nina berak. Kamera saya. Kamera saya lah. Banyak orang English ni. Apa perasaan anda dekat airport sekarang? Best dan excited. Dia excited je. Dan situ ada cermin. Cermin. Dan mamak saya. Hai mami. Didi nolak saya. Hai. Nolak saya. Okay mami. Mami tengah bersedia. Okay. Dia makeup semua, darah makeup. Dia timbang. Tengok. Uish. Tengok muka dulu. Astaga. Okay, tiket pun pas tiket pun. Mama. Hai. Boleh pas aku tahu kan? Ini tadi guys. Bag kecil-kecil. Tu je. Tu bag kita dah terbang. Win. Kita pergi. Okay, tu pramugari. Semula. Dia kata saya pula tinggi. Tangan saya tinggi. Lagi dari saya. Baru habis jatuh. Tapi gembira. Okay, siapa nak tengok saya interview semua? Tu. Okay, dah jom. Thanks. Ya, kan. Tangan tu dah. Mana Lina aku? Lina aku tinggal kah? Mama punya dayanya. Kenyam eh, dia menolak ya aku. Dah, aku. Itu buahnya masa gajah ya. Kami ini SEO mesti tadi buat nama kain tadi. Nanti dah calling, boleh sama lah. Nanti dah calling, nanti dah sama. Tengok ni. Ya. Ah. Kita nak masuk ke dalam. Okay guys, memandangkan kami punya flight di delay, so diorang akan claim barang makan dengan minum-minuman. So bahawa kiri dia ambil lah, adik ipar saya ambil. So untuk 7 orang cun-cun. So ini dia buka dah. Makanan yang diorang bagi sebab dah buatkan flight delay. Segendut kita. Ya. Cuman karena tunggu apa ya? Bulan pula. Aeroplane. Sementara tunggu flight pukul 10 minit kalau tak silap. So dia orang ada bagi makanan, minum-minuman. Ada anak gue macam kelaparan pada habur lupa makan tadi. Makan. Eh, kompak nak cabin tu deh. Nama? Please.
Nana, Pusha edited by Sakina, Mira and Shaman. They will be starting the safety demonstration shortly. Please give your full attention to the crew members. For information, we are ready for the downtime. However, the boarding process is still ongoing once everyone is in. The down, we will close the door and on our way to Kota Kinabalu. And we would like to apologize for the retime of this is due to the arrival of this aircraft. It's okay, it's okay. This evening, and once we are safely at our cruising altitude, Mr. Arvin will come back to you with more information. Thank you. Smoking in the toilets will trigger an alarm. Okay guys, kami baru sampai di KK. Flight delay, tengah malam baru sampai. Ini 12 landing. Anak-anak kita. Mana bini, mana mak dia ni? Mak dia pun kepenatan guys, kurang exercise. Saya bersama dengan awik-awik Korea. Saya perasan kawin macam gemuk mimin. Tahu oh. Sama kah? Kami nak check immigration. Ini baru sampai di KK. KK bukan KK. Kota Kinabalu. Oh, Kinabalu lah. Kota Kinabalu. Sekarang menunggu luggage. Nunggu luggage kita sampai. Dari Kuching ke Switzerland. Kan Lina kan? Saya tak kena beg dia orang. So kita tunggu di sini. Jam sekarang ni pukul 12:30 pagi. Ini kita nak cari Grab pula, kita nak pergi ke hotel untuk ni. Nanti kita jumpa dekat hotel, okey. Okey guys, kita baru sampai di hotel Ujana Tang Dynasty. Nampak. Dahsyat. Pagi-pagi buta guys, dah pukul 1 dah ni. Kita baru sampai, kita check in. Kita bermalam di sini sebelum esok kita akan bergerak. Okay, kita uruskan kita sewa. Hotelnya aku rasa nama hotel tak layan abang. Okay guys, sebenarnya tadi kita dah salah hotel. Sekarang ini baru hotel yang betul. Sekarang ini nama hotel apa ni? Apa nama hotel yang tadi? Tang Dynasty Hotel. Yang ni cawangannya dekat sini lah. Yang tadi tu lain. Ya, nampak pasu dulu. Ini baru hotel yang betul. Sekarang dah aku apa? Kau apa jam, Pak? Sekarang pukul 1:05. 1:05. Diorang ni pergi mana dia orang ni? Tenang, tenang, Pak, tenang. Tengok kita punya miss.
Dia kah? Oh. Ini Lina. Kami baru sampai di hotel guys. Sekarang di pukul 1:15. So semua dah keletihan, nanti lepas ni nak mandi. Kalau saya lah, saya nak mandi ya. Budak-budak ni nak cuci tangan, cuci kaki. Nanti waktu kita tidur. Okay guys, see you tomorrow. Bye bye.